Okey. Untuk hari ini mungkin saya tak tulis untuk menjimatkan masa. Tuan-tuan apa boleh tengok terus dalam diagram. Ada lagi. Baik, tengok diagram warna hijau A ataupun muka surat 20 eh. Baik. Okey, kita ulang balik apa yang kita dah belajar selama 2 minggu. Pecahan perkataan yang terdapat dalam bahasa Arab ada 3 sahaja. Hijau A eh. Yang ni. Baik, ataupun tengok buku samalah, muka surat 20 eh. Baik. Okey, pecahan perkataan yang terdapat dalam bahasa Arab ada 3 sahaja. Yang pertama daripada kanan I isim. Isim ni maksudnya kata nama. Isim kata nama. Saya tulislah eh. Baik. Yang pertama isim. Isim maksudnya kata nama ataupun bahasa Inggeris dia nouns. Yang kedua, yang kedua fa'il. Fa'il maksudnya kata kerja ataupun perbuatan ataupun verb. Yang ketiga haraf. Ada yang tulis haraf ke haraf ke, samalah eh. Baik. Haraf ialah kata, kata seni ataupun kata hubung eh. Dalam bahasa Inggeris ni apa? Ya tu dia. Tapi tak silap saya sebab dia bahasa Inggeris dia lebih luas lagi. Bukan lebih luas, dia lebih banyak pecahan dia. Mungkin beberapa pecahan yang ada dalam bahasa Inggeris tu dia termasuk di bawah satu tajuk besar dalam bahasa Arab, haraf. Baik. Isim, fa'il, haraf. Okey, semula eh. Yang pertama apa? Isim. Apa makna isim? Kata nama. Yang kedua? Fa'il. Maknanya? Kata. Yang ketiga? Haraf. Maknanya kata sendi eh. Baik. Okey, saya suka untuk mengulang kaji daripada haraf sebab lebih ringkas ceritanya. Baik, bila sebut haraf ni ada banyak, tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini saya akan bagi secara ringkas makna-makna haraf yang ada. Sama ada tuan-tuan apa nak tengok hijau A ataupun muka surat 20 tu terpulang. Baik, yang pertama saya nak ulang kaji haraf jar dulu. Haraf jar. Jar dari segi bahasa ialah baris bawah. Jadi kenapa dinamakan haraf jar? Sebab fungsi dia membaris bawahkan isim selepasnya. Baik, haraf jar ada 9. Yang pertama apa? Min. Yang kedua? Yang ketiga? 4, 5, 6, 7, 8. Rubba. 9. La ataupun li eh. Baik, kita sebut sekali dengan makna. Yang pertama, sekali lagi. Yang pertama apa? Min. Apa makna min? Dari. Ya, yang kedua? Atas. Maknanya? Atas. Baik, yang ketiga? Min. Maknanya? Min. Yang keempat? Min. Maknanya? Ke kepada. Yang kelima? Min. Maknanya? Pada, dalam, di dalam. Baik, yang keenam? Maknanya? Baik, yang ketujuh? Maknanya? Pada, tentang, mengenai. Baik, yang kelapan? Apa makna rubah? Okey, jarang sekali, kerap sekali, kerap. Okey, yang kesembilan? Apa makna lah ataupun li? Okey, sekali lagi sebut daripada awal eh. Yang pertama, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, la atau li. Baik, kalau mungkin saya faham di dalam kelas ni mungkin ada yang dah pernah belajar di tempat lain. Mungkin ada yang sebut haraf jar ni lebih lagi daripada ini. Tapi untuk kelas kita permulaan kita belajar 9 saja.
Kalau ada lagi, nanti kita akan, dalam kelas lanjutan saya akan pecahkan lagi, saya akan detailkan lagi. Baik. Okey, selain daripada haraf ja, ada haraf-haraf yang lain. Yang pertama haraf ataf. Ini saya belum nak ajar secara keseluruhan, saya nak bagi tahu makna dia dulu ataupun fungsi dia. Sebab haraf ni senang, dia nama dia dinamakan sebab fungsi dia. Kenapa dinamakan haraf ja? Sebab fungsi dia, ja tu baris bawah. Jadi fungsi dia membaris bawahkan. Okey, yang kedua haraf ataf. Kalau dalam buku dia yang dekat bahagian biru purple. Bukan. Kalau kat dalam buku dia dekat bahagian yang warna ni. Saya pun tak tahulah warna apa ni. Ungu ke apa, purple eh? Yang ni ni. Kalau kat dalam buku dekat sini. Dia bahagian haraf juga tapi diwarnakan dengan warna yang ni. Tapi kalau dalam diagram dekat sebelah haraf jar tu lah yang ni. Yang hujung sekali ni. Baik. Yang pertama haraf ataf. Ataf ni penyambung. Ataf penyambung. Ataf penyambung. Saya bagi satu contoh saja untuk hari ini. Wa. Apa makna wa? Saya rasa semua yang belajar, siapa yang tak belajar bahasa Arab pun tahu makna wa dan eh. Okey. Yang kedua nidak. Jumpa eh? Jumpa. Yang pertama ataf ni penyambung. Nanti insya-Allah bila sampai masanya saya akan cerita lebih detail lah. Ini pengenalan awal eh. Baik. Ataf ni penyambung dan contoh dia ialah wa dan yang kedua nidak. Dah pernah jumpa ke belum nidak ni? Nidak ni ada dekat tanda isim nombor 5. Nanti kita ulang kaji eh dekat sini. Tanda isim yang kelima selepas haraf ja ataupun selepas haraf nidak dekat sini. Jumpa eh? Nidak ni maksudnya seruan. Nidak maksudnya seruan. Tak apa, nanti kita ulang kaji balik. Baik, nidak maksudnya seruan dan haraf yang digunakan ialah ya. Wahai. Ya maksudnya wahai. Yang ketiga, bukan yang berikutnya, taukid. Taukid ni fungsi dia penegas. Taukid penegas. Kalau dalam bahasa Melayu kita sebut sesungguhnya, kalau dalam bahasa Arab guna apa, perkataan apa? Wal asri inna, inna sesungguhnya. Ini pun banyak dalam Al-Quran eh. Inna sesungguhnya. Inna sesungguhnya. Ada muka surat dia nanti eh, tuan-tuan dan puan. Kalau tak dapat tulis makna dia pun, tak dapat tulis contoh pun tak apa. Hari ni sebagai pengenalan sahaja eh. Nanti akan ada minggu yang khas saya akan bincang detail. Apa itu haraf ataf, apa itu haraf nidak dan perkataan-perkataan dia bila nak guna dan sebagainya. Baik. Okey, yang keseterusnya istisna. Istisna ni maksudnya pengecualian. Istisna pengecualian. Pengecualian yang kalau kita mengucap tu kita sebut asyhadu alla ilaha illallah. Illa. Illa tu dia punya haraf dia eh. Pengecualian. Illa kecuali ataupun melainkan. Istisna ni maksudnya apa? Pengecualian. Haraf yang digunakan ialah illa. Maksudnya kecuali ataupun melainkan. Orang Melayu biasa ke sebut perkataan melainkan kecuali ni? Ada? Bila biasa sebut? Kalau sembang-sembang biasa dengar tak kecuali melainkan? Jarang lah. Adalah tapi jarang eh. Kalau orang Arab dalam bahasa sembang harian pun biasa sebut perkataan illa.
Bila? Bila antaranya ialah bila sebut masa. Masa. Waktu-waktu. Sekarang pukul apa? Contoh dia. 9:30. Okey, 9:30 dia sebut macam bias. Macam kita lah, 9:30. Tapi kalau pukul 9:50, kita orang Melayu sebut 9:50. Orang Arab tak sebut 9:50. Orang Arab sebut pukul 10. Kecuali 10 minit. Illa. As-sa'ah al-ashirah illa asyarah. Pukul 10. Kecuali 10 minit. Kalau bahasa Inggeris macam mana? 10 to. Macam mana? Dia ada quarter apa bahasa Inggeris? Quarter tu. 15 past 10. Ya, macam tu lah. Okay. Jadi bahasa Inggeris macam, bahasa Arab, dia guna banyak guna perkataan illa. Lebih-lebih lagi bila sebut masa. Jam pukul berapa, pukul berapa. Baik, macam kita jarang kita sebut direct lah. Kita sebut 9:50, 9:45. Tapi orang Arab dia sebut, kalau pukul 10, 9:45 dia sebut pukul 10 kecuali suku. Illa rubuk. Rubuk ni maksudnya 1/4 suku. Tapi memang nak menyebut jam ni memang, kalau tak biasa memang susah lah. Sebab dia tak sama macam penggunaan Melayu. Baik, kalau kita jarang kan sebut kecuali-kecuali ni, tak ada. Tapi dalam bahasa Arab, bukan tak ada. Ada sebut, tapi kalau sembang-sembang biasa ni, kita jaranglah sebut kecuali-kecuali-kecuali ni, jarang. Tapi dalam bahasa Arab, bila sebut jam-jam kan kita akan guna setiap hari. Baik, jadi dalam bahasa perbualan pun akan banyak guna perkataan illa. Kemudian istiqnaf. Istiqnaf. Istiqnaf ni maksudnya permulaan. Permulaan. Istiqnaf maksudnya apa? Permulaan. Daripada nama dia pun kita tahu dah dia ada dekat mana. Huruf ini ada di permulaan ayat. Contoh dia fa. Maka. Fa'ammal yatima fala taqahar. Fa'amma man a'ta wattaqa. Ada fa di permulaan ayat. Maka fa itu nama dia haraf istiqnaf. Istiqnaf ni maksudnya permulaan. Kemudian ada haraf nasab. Dan ada satu lagi haraf jazam. Haraf, nasab dan jazam ni sebab dia berkait dengan fi'il, jadi saya tak dapat nak cerita lagi. Biarkan dulu. Haraf, nasab dan jazam ni berkait dengan fi'il yang kita memang belum belajar lagi. Jadi saya tak dapat nak cerita, nanti kemudian kita akan bincangkan. Kemudian, haraf nafi. Nafi ni, cakap Melayu lah. Menafikan, menidakkan. Jadi kita tahulah sebutan dia lah. Tidak. Menafikan ataupun menidakkan. Lah, tidak. Kemudian nahi. Dapat tadi? Nafi ni menafikan ataupun menidakkan. Nahi. Nahi. Ya? Ya, untuk larangan. Nahi ni untuk larangan. La juga haraf yang digunakan. Sama la, tapi makna la yang nahi ni maknanya jangan. Yang ni makna tidak. Yang ni makna jangan. Memang dalam bahasa Arab ada perkataan yang rupa dia sama tapi makna dia berbeza. Macam mana kita nak tahu lah tu makna tidak ataupun jangan? Nanti kemudian juga saya akan ajar, insyaAllah. Baik, untuk permulaan ini tuan-tuan dan puan-puan, bila baca Quran nak tahu lah ni yang mana satu, tengok terjemahan Al-Quran lah. Kalau jumpa lam alif di bawah tu terjemahnya tidak, maknanya lah itu ialah haraf nafi. Kalau jumpa lam alif, terjemahannya jangan, maka dia adalah haraf nahi, untuk larang. Contohnya, bila kita baca surah Al-Kafirun,
Qul ya ayyuhal kafirun la la a'budu ma ta'budun. La a'budu, aku jangan menyembah ke aku tidak menyembah. Ha, jadi la dalam surah Al-Kafirun itu maknanya tidak, dan dia adalah haraf nafi. Ha, kalau contoh yang lain, la tahzan. Ha, ya, biasa dengar tak perkataan la tahzan? Jangan bersedih. Jadi la itu ialah haraf nahi. Macam mana nak beza dia? Untuk permulaan ni tengok terjemahan. Nanti bila dah belajar kemudian, saya akan ajar pula macam mana ada tanda-tanda dia nak kenal la itu tidak ataupun jangan. Okey, yang terakhir ni DLL. Ah, dan lain-lain eh. Baik. Okey, saya sebut semula daripada awal. Ataf, haraf ataf. Ataf ni penyambung. Ataf penyambung. Kegunaan dia untuk menyambung lah. Ataf penyambung. Contoh dia wa eh. Dan. Yang kedua, nidak. Nidak ni seruan. Nidak, seruan. Contoh dia ya eh. Ya tu wahai makna dia. Kalau tak dapat contoh-contoh, tak dapat nak tulis contoh-contoh haraf tu pun tak apa. Nanti ada muka surat yang khas, kita akan sebut nama-nama haraf dan contohnya sekali. Baik. Kemudian taukid penegas. Taukid penegas. Antara yang banyak digunakan dalam Al-Quran ialah inna. Inna, saya pernah sebut sebelum ni, perkataan inna ada 1570 kali dalam Al-Quran. 1573 kali dalam Al-Quran inna ni. Banyaklah sebenarnya eh. Baik. Okey, istisna. Istisna ni maksudnya pengecualian. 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 Baik. Contoh dia illah. Yang ni orang Arab biasa guna eh dalam sebut jam. Okey, yang seterusnya istiknaf. Istiknaf permulaan. Istiknaf permulaan. Istiknaf permulaan. Contoh haraf dia ialah fa, maka fa, maka terjemahan dia. Kemudian haraf nasab dan jazam saya tak boleh nak ulas panjang sebab dia berkait dengan fa'il dan kita belum belajar. Nasab baris atas, jazam mati. Tapi saya tak nak cerita panjang lagi lah sebab dia berkait dengan fa'il. Baik. Kemudian nafi, menafikan, cakap Melayu. Menafikan ataupun menidakkan. Contoh dia lah, tidak. Yang terakhir, nahi, nehi. Nahi ni larang. Digunakan untuk melarang. Maknanya haraf dia lah juga. Tapi terjemahan ni jangan eh. Kemudian dan lain-lain. Okey, semua haraf ini sebenarnya, tuan-tuan dan puan-puan. Dapat eh? Dapat eh? Okey. Semua haraf ni, haraf jar, haraf ataf, haraf nidak, haraf taukid ni semua termasuk dalam haraf popular. Dan semua ini, bila sebut popular, maka dia mesti ada dalam diagram warna pink. Ha, jadi sebenarnya di sini secara ringkas saja, secara detailnya nanti ada dalam diagram warna pink. Ni semua ada kat sini. Haraf ataf, istiknaf, haraf taukid dan sebagainya dalam pink eh. Di tengah-tengah tu pink B. Pink B yang bawah, bukan yang atas. Pink B di tengah-tengah tu tulis haraf popular. Jadi semua ada dalam diagram warna pink B yang saya akan sentuh sikit-sikit nanti bila kita jumpa dalam mana-mana ayat yang kita bincangkan. Semua ada dekat situ eh. Okey. Tengok balik hijau. Bahagian yang kedua ialah fi'il. Ada fi'il madhi. Fi'il madhi. Yang kedua fi'il mudhari'. Yang ketiga fi'il amar. Yang keempat fi'il nahi. Baik.
Fi'il madhi, apa makna fi'il madhi? Perbuatan yang telah berlaku. Yang kedua fi'il mudhari', maksudnya sedang atau akan berlaku. Yang ketiga fi'il amar, maksudnya perintah, suruhan. Yang keempat fi'il nahi, maksudnya larangan. Maknanya kalau fi'il nahi dia ada ni lah. Fi'il nahi dia ada lam alif ni. Bila nak larang mesti ada la. Janganlah, janganlah. La taqrab, la taqrabu zina, janganlah hampiri zina. La ta'kulu amwalal yatama, janganlah makan harta anak-anak yatim. La tanfiru fil har, orang-orang munafik kata pada Nabi, janganlah kamu pergi dalam keadaan panas. Baik. Okey, semula. Fi'il madhi maksudnya telah berlaku. Fi'il mudhari' ya, fi'il amar ya, fi'il nahi larangan. Cuma kalau belajar yang sebenarnya fi'il nahi ni tak ada, sebab dia berlawanan dengan fi'il amar sebenarnya. Amar ni suruh buat, nahi ni suruh tapi berbentuk larangan, suruh supaya jangan buat. Baik, cuma sedikit penambahan ni. Bila sebut perintah dalam doa kita, banyak sebenarnya kegunaan fi'il amar ni ada dalam doa kita. Wahai Tuhanku, ampunkanlah. Kalau dalam bahasa Melayu, nanti saya akan bagi simbol-simbol . Kalau fi'il madhi ni, untuk bantu terjemahan saya nak menunjukkan fi'il itu adalah fi'il madhi. Nanti dalam terjemahan saya akan tambah terjemahan telah. Telah, sebab dia telah berlaku. Kalau fi'il mudhari', sebab dia cover dua masa, saya akan tambah terjemahan sedang atau akan dalam terjemahan. Nanti bila dah sampai, nanti bila jumpa, nanti saya akan bagi tahulah ini fi'il apa, dan saya akan bantu daripada terjemahan tuan-tuan dan puan-puan akan tahu ini fi'il apa. Baik, kalau fi'il amar ni biasanya kalau kita suruh, kalau suruh makan cakap macam mana? Pergi makan. Makan cakap biasa je. Makanlah. Makanlah, adalah kat ujung bahasa Melayu . Biasanya kalau nak suruh adalah, makanlah, minumlah, bangunlah, dengarlah. Duduklah, adalah. Nanti saya akan tambah terjemahanlah untuk fi'il amar. Baik. Kemudian fi'il nahi ni ada biasanya terjemahan janganlah. Janganlah. Okey. Itu semua nanti saya akan highlightkan dalam terjemahan. Okey. Cuma dalam doa kita, kita akan doa, ya Allah, ampunkanlah. Adalah. Kemudian kita juga berdoa, ya Allah, janganlah engkau jadikan aku daripada kalangan orang-orang yang zalim. Janganlah. Adakah maksudnya kita nak perintah Allah, nak larang Allah? Ya? Ya, terima kasih. Baik. Sebenarnya perintah ni, perkataan perintah ini sesuai daripada, sama ada daripada pihak atas ke bawah. Bila sebut amar ataupun perintah ini adalah kegunaan daripada amar ataupun nahi ni daripada atas ke bawah. Maknanya daripada orang yang kedudukan dia lebih tinggi kepada orang yang di bawah. Seorang pengarah menyuruh ataupun mengarahkan pekerja-pekerja di bawahan dia untuk buat sekian-sekian. Ayah suruh anak. Anak boleh suruh ayah. Bahasa kita yang lebih tepat sebenarnya bukan suruh tapi minta tolong, merayu. Kalau kita kepada Allah ni akan guna fi'il amar dan fi'il nahi, tapi maksud dia bukan perintah Allah. Ya Allah, ampunkanlah aku. Ya Allah, jadikanlah aku. Itu adalah semua adalah fi'il amar yang dari segi kegunaan asal dia ialah perintah. Tapi untuk Allah bukan perintah, kita tak sebut amar, kita panggil doa ataupun rayuan. Begitu juga kita gunakan juga fi'il nahi ni dalam berdoa. La taja'alna. Rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin. Ya Allah, jangan, wahai Tuhan kami, janganlah engkau jadikan kami. Maksudnya bukan kita larang Allah, tapi kita merayu berdoa kepada Allah supaya jangan jadikan kita di kalangan orang-orang yang zalim. Baik. Okey. Jadi lafaz dia sama je, fi'il amar dan fi'il nahi, cuma maksud dia bukanlah kita perintah Allah. Maksudnya bukanlah kita larang Allah, tapi kita merayu berdoa memohon kepada Allah. Sama ada dalam bentuk supaya benda tu dijadikan, ampunkanlah, rahmatilah dan sebagainya, ataupun dalam bentuk larangan,
Ya Allah, merayu kepada Allah supaya janganlah jadikan kita di kalangan orang-orang yang zalim. Baik. Okey, bahagian yang pertama iaitu isim, kata nama. Isim ada lima tanda. Tanda isim yang pertama ialah alif lam. Yang kedua tanwin, baris dua di atas, dua di bawah, baris dua di depan. Baik, yang ketiga hujungnya, bila sebut baris ni kena tengok baris di hujung, hujung dia baris bawah. Yang keempat mudhaf. Mudhaf ni maksudnya bersandar. Nanti saya buat contoh sekejap lagi. Bersandar. Yang kelima selepas haraf ja ataupun selepas haraf nida. Baik. Okey. Tanda isim yang pertama alif lam. Jadi semua perkataan yang ada alif lam adalah isim. Contoh dalam diagram ialah al-masjid. Contoh lain al-imam, al-mimbar, baca al-Quran, as-sama, al-ard, as-samawat, al-furqan, al-kitab dan sebagainya. Al-muttaqin, al-muhsinin. Nama-nama surah tu biasanya ada alif lam An-naba, al-zalzalah, ad-dukhan, as-sajadah dan sebagainya. Ya al-fil, itu an-nas, al-falaq, al-ikhlas, itu semua adalah isim sebab ada alif lam. Tanda isim yang kedua ialah tanwin. Contohnya hari ini saya buat perkataan rasul ar-rasulu. Tanda di isim ada alif lam. Baik. Contoh yang kedua rasul lun ataupun lin ataupun lan lah. Tiga baris saya buat. Saya sepatutnya tak boleh tulis macam ni. Kena tulis rasulun, lepas tu tulis rasulin, lepas tu tulis rasulan. Tapi untuk ringkaskan, saya tulis sekali Baik. Jadi perkataan rasul ini adalah isim juga. Tanda dia ada tanwin. Bila sebut tanwin di mana? Di hujung. Bila ada alif lam, tak boleh ada tanwin. Bila ada tanwin, tak boleh ada alif lam. Sebab alif lam dan tanwin ni berlawanan tak boleh duduk sekali. Baik. Tanda isim yang ketiga ialah hujung dia baris bawah. Ar-rasuli. Bila sebut baris bawah dalam bahasa Arab, tengok huruf akhir. Kita tak boleh tengok huruf pertama, kedua, ketiga. Tengok huruf yang akhir, huruf yang hujung sekali. Ar-rasuli ni adalah isim. Tanda dia apa? Baris bawah ada tanda lain? Tak ada. Tak ada. Ya, ada alif lam. Baik. Kalau saya tulis macam ni. Rasulin. Isim ke fi'il ke haraf rasulin? Isim. Apa tanda dia isim? Tanwin. Dan kemudian dia kebetulan tanwin tu di bawah juga. Baik. Yang penting bila sebut baris bawah, tuan-tuan dan puan-puan, yang penting bawah. Ini baris apa? Bawah. Yang ini pun baris bawah. Sama ada baris bawah tu satu ataupun baris bawah dua, tanwin tak kisah, yang penting bawah Cuma kat sini kenapa tak ada tanwin? Sebab ada alif lam. Yang ini ada tanwin sebab tak ada alif lam. Baik. Contoh yang ketiga ialah perkataan rasul. Rasulullah. Sepatutnya kalau kita sebut perkataan rasul ini, dia akan berbalik pada tanda yang pertama dan yang kedua. Tanda pertama isim ialah kena ada alif lam di pangkal. Semula, tanda pertama isim kena ada alif lam di pangkal. Kalau tak ada alif lam, kena letak apa di hujung? Tanwin di hujung. Tapi perkataan rasul ni ada alif lam? Ada tanwin. Maknanya kita nak sandarkan perkataan ini kepada perkataan lain. Baik, sebab kalau perkataan rasul saja, maksudnya apa? Rasul ni rasul ataupun pesuruh ataupun utusan umum. Tapi bila sandarkan perkataan rasul kepada perkataan Allah, Rasulullah, siapa dia? Ayah siapa dia? Nabi Muhammad ni? Bukan nabi yang lain ke? Rasulullah.
Baik, kalau kita Rasulullah ni kita faham Nabi Muhammad lah. Tapi dalam dalam Al-Quran, kalaulah cerita tentang dihantar seorang Rasul Allah kepada kaum Bani Israel. Nah, siapa dia? Nabi Musa ataupun Nabi Harun dan sebagainya. Dia kena tengok konteks ayat lah. Baik, yang penting bila sebut perkataan Rasul sahaja, makna dia umum. Tapi bila kita campur perkataan yang lain, tambah, maka dia akan jadi memberi makna yang lebih spesifik. Dan tanda bagi mudhaf ada dua. Yang pertama apa? Tak boleh ada alif lam. Dan yang kedua, tak boleh ada tanda. Sebab dia akan merujuk pada tanda yang pertama. Bila sebut ada, bila sebut isim, mesti ada alif lam. Kalau tak ada alif lam, mesti ada tanwin. Tapi bila tak ada alif lam, tak ada tanwin, maknanya dia nak bersandarlah tu. Baik. Yang keempat. Yang kelima, tanda isim ialah selepas haraf ja. Contohnya, fi ilah lah, ilah. Ila Rasul. Baik, jadi perkataan yang terletak selepas haraf jar ni perkataan Ar-Rasul. Yang ni perkataan yang mudah ialah perkataan Rasul juga, bukan perkataan Allah eh. Bila sebut mudah, perkataan yang pertama tu yang bersandar. Baik, jadi perkataan Rasul di sini isim ke fi'il ke haraf? Apa tanda di isim? Baris bawah lagi? Ada alif lam lagi? Selepas haraf je. Ada tiga tanda eh. Satu tanda cukup. Tapi kalau ada tiga tanda, confirm dia adalah isim. Baik, yang terakhir selepas haraf nida, ya Rasul. Ya Rasulu. Perkataan Rasul ni adalah isim sebab terletak selepas haraf nida. Baik, kalau tak ada tanda yang ni, nida ni maksudnya seruan. Nida ni maksudnya seruan. Kalau tak ada tanda yang ni, tuan-tuan dan puan-puan, kita hampir-hampir tak jumpa tanda isim kat sini. Ada alif lam? Tanwin. Baris bawah, hujung dia? Tak, dah tak ada tiga tanda eh. Yang keempat, mudah bersandar. Kalau nak bersandar ni, ada dua perkataan. Kat sini ada satu patah perkataan saja. Dan ada dalam haraf jar, ya? Ya, tak ada. Tapi nasib baik ada tanda yang seterusnya ni, iaitu haraf nida. Perkataan yang terletak selepas haraf nida mesti isim. Ialah sebab benda yang dipanggil kita tak boleh panggil perbuatan. Kita tak boleh panggil wahai berlari, wahai berjalan, wahai melihat. Tak boleh. Kita boleh panggil, yang kita panggil itu mesti isim. Maknanya kalau ringkasnya macam inilah. Kalau kita buat, saya buat ayat buat macam ni. Ya, kemudian isi tempat kosong. Maknanya ni nak isi dengan perkataan isim ke fi'il ke haraf? Mesti isim. Sebab fi'il tak boleh dipanggil. Yang boleh panggil mesti kata nama. Sama ada orang ataupun binatang pemeliharaan, peliharaan ataupun benda yang boleh dipanggil lah. Baik. Okey, tuan-tuan dan puan-puan cuba sebut 5 tanda isim semula daripada awal. Yang pertama apa? Alif lam di mana? Di awal, di pangkal. Yang kedua? Tanwin di mana? Di hujung. Tak kisah eh, tanwin tu atas, bawah ataupun depan. Yang ketiga, baris bawah di mana? Di hujung. Sama ada baris satu ataupun baris dua. Yang penting bawah. Yang keempat, mudah bersandar. Bila nak bersandar ni kena buang alif lam, kena buang tanwin. Yang kelima, selepas haraf ja ataupun satu lagi, selepas haraf nida. Baik, insyaAllah hari ni kalau sempat, kalau kita tengok eh, dalam diagram tuan-tuan dan puan-puan ada sambungan lagi 5. Yang ini semua dipanggil isim popular. Dan kalau sempat hari ini saya akan masuk isim popular yang pertama, iaitu dhamir. Tengok keadaan. Baik. Dhamir tu apa nanti? Saya akan bincangkan. Okey, jadi secara ringkasnya, kalau kita tengok diagram warna hijau A ni. Yang ni, ni semua haraf ini. Ini semua termasuk dalam diagram
warna, sebab ini popular, ini ada dalam diagram warna pink B yang kita tengok tadi. Yang ini ada dalam diagram warna pink A. Detailnya ada dalam diagram warna pink A. Maknanya nanti selepas ni kita akan fokus dekat diagram warna pink. Pink A ataupun pink B. Okey. Ada soalan setakat ni? Tak ada lagi? Tak ada. Okey. Kau masih dalam awang-awangan. Ya, tak apa, tak apa. Tak apa eh. Okey. Kemudian minggu lepas kita ada masuk satu tajuk baharu. Jadi secara ringkasnya apa yang kita akan belajar? Step kita yang kita akan belajar apa? Mula-mula kita dah belajar 5 tanda isim. Nanti selepas ni saya akan masuk satu-satu ni. Isim popular yang pertama dhamir, isim isyarah, isim mausul, isim istifham dan isim zaraf. Kemudian lepas habis pink ni, dua-dua pink ni, saya akan mula masuk ke tajuk fi'il. Yang ini ada dalam diagram warna kuning. Jadi bila tuan-tuan dan puan-puan dah belajar, nak belajar fi'il kena ada benda yang dipelajari dalam ni. Jadi saya tak boleh skip masuk fi'il terus, nanti tuan-tuan dan puan-puan tak faham. Jadi sebab itulah ada soalan yang saya kena tapis, saya rasa belum sesuai jawab, saya tak bincang lagi. Macam inilah tadi haram nasab ni kan. Haram nasab dengan haram jazan ni berkait dengan fi'il, saya tak dapat bincang sebab belum sampai masa dia. Nanti bila sampai masa ni, saya akan bincangkan insyaAllah. Baik. Okey. Kemudian minggu lepas kita ada di hujung kelas tu, kita ada masuk satu tajuk baharu yang berkait dengan diagram warna hijau B. Dia masih bawah tajuk isim juga. Bila kita dah kenal isim melalui 5 tanda ni, antara step yang seterusnya yang kita perlu buat ialah apa? Hijau B eh. Hijau B ataupun dalam buku muka surat 25. Hijau B ataupun dalam buku muka surat 25. Jantina dan bilangan untuk isim. Jantina dan bilangan untuk isim. Bila kita dah kenal isim dengan 5 tanda ni, perkara yang seterusnya kita perlu lihat ialah berapakah bilangan dia dan apakah jantinanya. Dan saya teringat minggu lepas kita bincangkan tentang perkataan alam. Alhamdulillahirrabbilalamin. Nanti saya ulang balik insyaAllah. Baik. Yang di depan ni boleh saya pandang? Dah? Dah eh? Okey. Ada tuan-tuan dan puan-puan dapat mesej tak pasal cuti raya? Ada eh? Kita cuti pada, maknanya tak kait dengan hari Isnin lah. Tak berkait dengan hari Isnin, kita akan cuti raya Rabu dengan Khamis. Baik, cutinya raya Rabu dengan Khamis ya. Raya ni ha. 22 ya. Isnin ada kelas ikut, asalnya ada kelas. Cuma ayalah. Cumanya okey, untuk kedepan-kedepan eh, untuk kedepan-kedepan, kalaulah misal kata banyak daripada ahli jemaah terlibat dengan program ke, ataupun ada apa-apa kat masjid ada, walaupun tak mengganggu, tapi bila ramai yang terlibat, ramai yang tak boleh hadir, tolong maklumkan supaya kita nak tahu jugalah. Nanti kan masuk kelas ada 2-3 orang sahaja. Daripada kita buat kelas juga 2-3 orang je yang datang, baik kita cuti terus. Kalau kita cuti, tidak akan ada efek apa-apa dari segi bayaran, sebab minggu tu kita tak kira. Kita akan bawa minggu yang ketiga, minggu keempat. Contohnya Isnin depan cuti, minggu yang keempat tu kita akan bawa minggu yang seterusnya pada 27. Baik. Cuma macam lah, macam saya kata tadi, kalau lah macam hari Jumaat, kelas hari Jumaat eh, kelas hari Jumaat ni 24 hari bulan, kalau ikutkan dah tak terlibat dengan cuti lah. Tapi kelas Jumaat baru ni, kata Ustaz ni baru je 2 hari raya Ustaz. Raya yang ketiga ni macam tak ada yang nak datang, tak ramai yang datang. Jadi mungkin kelas tu terpaksa ditangguhkan ke minggu yang seterusnya. Cuma ya, satu lagi ya, saya biasanya saya bagi tahu ni sebab banyak pertimbangannya, cuti sekolah dan sebagainya.
daripada yang datang kelas, kita on kelas yang datang 2-3 orang je. Daripada tu baik kita. Tak, saya nak saya nak tahu dekat sini siapa yang boleh datang ataupun tak boleh datang. Hari Isnin yang 20 hari bulan tu. Ah, siapa yang boleh, minggu depan lah, Isnin depan ni, siapa boleh datang, siapa tak boleh datang. Siapa tak boleh datang cuma angkat tangan. Ya, yeah, siapa yang tak boleh datang? Sebelum raya. Oh, sebelum raya boleh. Selepas selepas tak boleh. Ya? Yeah? Tak ada, semua boleh datang. Tak apalah. Saya nak tahu itu saja. Ha. Ha, tak apa. Ha, kalau seorang seorang tak boleh buat apa. Hari Isnin ni memang tetap pukul 9 subuh. Kalau tukar waktu tak boleh. Tukar pukul berapa? Oh, tak, sebab saya ada satu kelas di Bukit Indah selepas Zuhur. Jadi sebenarnya lepas saya habis kelas kat sini, saya akan bertolak ke Ampang. Akan ada kelas selepas Zuhur 2.30 sampai 4.30. Tapi sebelum Zuhur saya kena sampai sana lah. Dan nanti malam pun ada kelas juga. Jadi saya tak boleh nak ijaz. Baik. Okey. Saya padam eh? Dah? Okey. Ya. Yeah. Kalau kita tertangguh, kita tertunggak, tak. Kita tetap cukup 8 bulan. Cuma tempoh belajar tu bukan 8 bulan, dia akan drag jadi 9 bulan campur cuti. Sebab macam ni. Sebab kita punya sistem kiraan, contohnya macam contohnya macam minggu depan masuk minggu yang keempat. Minggu yang keempat tu cuti, minggu empat tu kita tak kira minggu yang keempat pembelajaran. Minggu yang keempat tu minggu yang seterusnya. Jadi sepatutnya kalau bulan ni ada 4 minggu, 3. Jadi 3 minggu, jadi 1 minggu dibawa ke minggu depan. Jadi makin banyak kita cuti, makin drag, masa tu makin panjang lah. Taklah 6-8 bulan sharp habis. Mungkin akan jadi 9 bulan, 10 bulan. Jadi kita tetap, tuan-tuan dan puan-puan, tetap akan bayar untuk 8 bulan punya pembelajaran. Cuma 8 bulan tu sama ada statik ataupun memang ngam-ngam 8 bulan ataupun drag jadi 8 bulan setengah, 9 bulan, 10 bulan. Faham? Faham eh? Okey. Ya? Yeah? Ah, ya, yeah, fizikal je. Tapi pembelajaran macam saya kata tadi lah. Kita tetap belajar 8 bulan punya pembelajaran. Ataupun bahasa lain yang lebih mudah ialah 32 minggu. 32 minggu punya pembelajaran. Eh? Silibus untuk 32 minggu. Baik. Okey, bila kita dah kenal isim melalui 5 tanda tadi, alif, lam dan sebagainya, perkara yang seterusnya ialah kita kena lihat 2 perkara lagi, iaitu jantina dan bilangan. Eh? Isim. Jantina dan bilangan. Jantina ada 2 sahaja, lelaki. Perempuan. Lelaki ni disebut muzakkar. Perempuan muannas ataupun bahasa lainnya ialah feminin maskulin. Ni maskulin, yang ini feminin. Baik. Dalam bahasa Arab senang saja nak beza lelaki dan perempuan. Kalau lelaki contohnya muslim, yang ada dalam buku, dalam diagram, muslim. Kalau perempuan, kita tambah sahaja ta marbutah di belakang. Dia akan jadi muslimah.
Ta marbutah eh. Ta marbutah ni macam ni. Tulisan dia ataupun kalau sambung dia jadi macam ni. Ini nama dia apa? Ta marbutah. Marbutah tu apa? Simpul. Simpul eh. Ta simpul sebab dia bersimpul macam ni. Ha, baik. Okey, jadi bila ada ta marbutah di belakang sesuatu perkataan, di hujung ataupun di akhir satu perkataan, maka dalam bahasa Arab dianggap sebagai perempuan ataupun feminin. Kalau tak ada, maka dia adalah lelaki ataupun maskulin. Baik. Dan orang Melayu bagi nama memang, orang Melayu betul bagi nama. Sebab kalau lelaki Jamil, perempuan? Jamilah. Kalau Aziz? Azizah. Jalil? Jalilah. Syakir? Kamil, Kamila, Hafiz, Hafizah. Lagi Hamid? Hamidah, Halim, Farid, Faridah. Tapi ada yang sebut apa minggu lepas? Fadil eh? Ayo, Fadilah. Kenapa lelaki? Wallahualam. Saya pun tak pasti. Tapi kalau dalam bahasa Arab, kalau nak sebut gelaran untuk ustaz kan Al-Fadil. Al-Fadil. Tak ada tamar buta. Kalau perempuan, Al-Fadilah. Tapi orang Melayu tak tahulah kenapa ada lelaki yang nama dia Fadilah. Wallahualam. Tapi ustaz, awalnya kalau nama dia Azian pun nama lelaki tak? Azian bin Man. Azian? Dia ada tamar butoh ke tak? Ah, kalau tak ada tak apa. Ah, tak apa. Baik. Kalau ada tamar butoh yang itu, tapi kena ingat eh, tuan-tuan dan puan. Memang sebagaimana dalam bahasa Melayu ada orang lelaki nama Fadilah, tapi lelaki ada tamar butoh. Dia dalam bahasa Melayu yang ada lah-lah kat ujung tu sebenarnya tamar butoh yang bukan ha. Kalau macam perempuan nama apa? Jamilah lah contoh dia. Kalau tulisan Jawi dia macam ni ya. Jamilah ta marbutah. Tapi orang Melayu tulis macam ni kan? Ha, yang ni sebenarnya tulisan orang Melayu. Tapi kalau orang Arab dia tak tulis macam ni. Sebab ta marbutah ni bila waqaf bunyinya bunyi ha. Dia bukan bunyi ta. Tapi orang Melayu dia campur. Ta marbutah ni kadang-kadang ta marbutah tu bunyi ta ataupun bunyi ha. Contohnya solat. Solat ke solah? Ya. Ah, ya, hayalah solat. Ya, betul. Ni macam ni, ejaan dia, solat. Ada ta marbutah di hujung. Tapi orang Melayu sebut solah ke solat? Dah solat ke belum? Tak ada yang sebut dah solah ke belum. Jarang. Ya, memang ada yang sebut solah, tapi biasanya sebut solat. Kalau yang sembah, apa, solat sebelum di, macam, solatlah kamu. Kan? Sebelum kamu disolatkan atau sembahyanglah kamu. Sebelum kamu disembahyangkan. Com, sama dengan perkataan yang ini. Ada tamar butoh juga. Orang Melayu sebut macam mana? Ibadah ke ibadat? Ya, ibadah pun ada, ibadat pun ada. Tapi dalam bahasa Arab sepatutnya ibadah. Tamar butoh. Bukan bunyi ta. Ibadat, orang Melayu campur. Kerja, kadang-kadang ibadah. Dia sedang mengerjakan ibadah umrah. Dia sedang, dia tengah buat apa? Dia sedang beribadat. Baik, ibadat pula. Orang Melayu tak konsisten. Kalau ni Rah? Rahmat ke Rahmah? Apa beza Rahmat dengan Rahmah? Rahmat tu nama orang. Oh, Rahmat daripada Allah. Rahmah tu nama orang. Ke Rahmat tu perempuan, Rahmat tu lelaki? Tak, sebenarnya dalam bahasa Arab sebab ada ta marbutah. Jadi dia tetap dari segi jantinanya tetap dikira sebagai muannas, perempuan ataupun feminin. Tapi orang Melayu tak konsisten eh. Tak apalah. Yang penting kita dah guna perkataan Arab ni dalam bahasa Melayu secara tak sedar. Okey. Jadi nanti tuan-tuan dan puan-puan, ada je perkataan yang perempuan tapi tak ada ta marbutah. Untuk orang ni tak ada apa-apa isu. Contohnya Zainab. Nama Zainab ada ta marbutah ke tak? Oh, janganlah pula kata oh, kamu lelaki. Jangan kata macam tu sebab dah itu memang nama perempuan walaupun tak ada ta marbutah. Dan ada juga nama lelaki yang ada ta marbutah. Jadi jangan kata dia tu lelaki, dia perempuan pula tapi dia tetap lelaki. Contohnya Pak Cik Nabi, siapa dia?
yang dibunuh di dalam peperangan apa? Ya, Sayyidina Hamzah. Ni, ejaan dia macam ni, Hamzah. Adakah dia perempuan? Tak, dia lelaki. Jadi kalau orang ni kita nak tahu dia lelaki perempuan, tengok nama dan tengok orangnya lah. Kalau dah nama dia Zainab, walaupun tak ada tak, ya ramai kan nama perempuan yang tak ada tambah butoh. Ramai kan, ada yang Nur kan. Mana ada tambah butoh tu semua. Jadi adakah dia lelaki? Tak, dia tetap perempuan sebab kita dah tahu itu nama untuk perempuan. Walaupun tak ada tambah butoh. Dan janganlah bila nama lelaki tu ada tambah butoh, oh dia ni perempuan, bukan. Sebab walaupun ada tambah butoh tapi orangnya lelaki, maka dia tetap lelaki. Boleh? Tapi kalau ikut konsep asal dia macam inilah. Kalau tak ada tambah butoh dikira sebagai lelaki, kalau ada tambah butoh dikira sebagai perempuan. Baik. Okey. Ini untuk orang. Ini untuk orang Kalau benda kalau orang memang kita tahu ada jantina, ada lelaki dan perempuan. Kalau benda ni ada jantina ataupun tidak? Benda, apa-apa benda lah. Contohnya kitab, Maya, kitab. Kitab. Ada jantina ke buku? Kitab ni masih buku? Tak ada. Tapi orang Arab tetap dia akan letakkan jantina ikut kaedah yang sama. Ada tamar butoh ke tak? Maka dia akan duduk di sini. Dikira sebagai lelaki ataupun bahasa lain dia maskulin. Ini tak ada dalam bahasa Melayu. Orang Melayu memang susah nak faham sikit sebab memang dalam bahasa Melayu tak ada. Ya, terima kasih. Dalam bahasa Inggeris, bahasa Perancis ada . Baik. Kemudian kalau contoh yang lain, madrasah. Madrasah, sekolah. Sekolah ni mana ada jantina? Janganlah pergi balik pula. Ustaz ni kata hari ni belajar. Ada apa kat ujung? Tamar butoh. Jadi dia termasuk dalam kategori perempuan ataupun feminin. Maka balik ni pakat-pakat pergi sekolah cari. Mana jantina sekolah? Memanglah tak ada sebab ni untuk benda. Tetapi orang Arab tetap meletakkan jantina mengikut kaedah yang sama. Kalau tak ada tamar butoh dikira sebagai lelaki ataupun maskulin. Kalau ada tamar butoh dikira sebagai perempuan ataupun feminin. Apa reason dia? Kenapa? Nanti tuan-tuan dan puan-puan kita akan belajar satu tajuk dalam isim yang popular. Isim popular nanti kita akan belajar satu tajuk, nama dia isim isyarah. Kemudian ni saya nak bagi contoh dulu nak tunjukkan kenapa perlunya ada jantina untuk benda. Untuk orang kita fahamlah memang ada lelaki perempuan, tapi untuk benda kenapa kena letak jantina? Sebabnya dalam bahasa Arab dia ada satu bab ataupun satu isim ni, nama dia isim isyarah, digunakan untuk tunjuk. Dalam bahasa Arab kalau untuk tunjuk lelaki, orang Arab guna ha za. Kalau perempuan hazi. Ni tak payah tulis sebab nanti saya nak sambung. Siapa nak tulis pulanglah. Tapi nanti saya akan sambung di bawah ni. Baik. Jadi kalau kita nak tunjuk lelaki, yang mana ni? Siapa yang datang tadi? Oh, yang ni. Tuan Haji yang ni, maka kita sebut haza. Kalau yang datang siapa? Puan Hajah yang ini. Okey, hazihi. Itu untuk orang. Lelaki haza, perempuan hazi. Ini akan ada tajuknya, saya akan bincang detail kemudian. Ini sebagai contoh untuk hari ni. Baik. Kalau benda, kita nak beli barang. Ataupun kita nak tunjuk buku ni. Buku yang mana ni? Buku yang ni. Jadi kita kena sebut, tak boleh guna hadhi, kena guna hadha. Kalau nak tunjuk, ini sekolah. Kita tak boleh guna hadha madrasah, kena sebut hadhi madrasah. Kena ikut jantina. Lelaki ada sebutan yang khas, perempuan ada sebutan yang khas untuk orang dan untuk benda. Jadi sebab itulah kenapa kena ada jantina untuk benda juga. Cuma tak payah pening lah. Sebab dia punya konsep dia sama. Sama ada orang ataupun benda. Kalau tak ada tamar butoh, lelaki ataupun maskulin. Kalau ada tamar butoh, dia termasuk dalam kategori perempuan ataupun feminin. Boleh? Boleh jelas sekat ni?
Kenapa kena letak jantina untuk benda? Sebab bila nak tunjuk, kalau benda itu tak ada tamar butoh, guna hadha. Kalau benda itu ada tamar butoh, guna hadhi. Kalau nak beli barang, macam mana? Pergi negara Arab. Pergi umrah kah? Berapa nak sebut apa dalam masyarakat? Berapa? Kam. Biasanya semua tahulah. Kam. Kam rial. Kam hak. Kalau benda itu ada, tak ada tamar butoh, kena sebut kam hadha. Kalau ada tamar butoh, kena sebut kam hadhihi. Tahu ke ada tamar butoh ke tak? Tak tahu kan? Jadi kam hadha, hadha, hadha. Semua hadha. Yelah jenuh lah kita nak cari dalam kamus pula. Ini ada tamar butoh ke tak? Lain-lain tak bercakap. Tapi saya rasa pergi umrah ni senang je kot. Sebab ramai orang dah. Ya, Arab pun pandai cakap Melayu. Ya, kadang-kadang bukan Arab pun yang berniaga ni. Kadang Myanmar, ya, Bangladesh. Ada yang saya jumpa tu dah pernah duduk Malaysia 19 tahun. Memang cakap fasih. Tak payah nak kam-kam dah. Dia cuba. Ha. Cuma kalau nak beli barang, dalam berkomunikasi ni lain. Dalam komunikasi bercakap, kita tak perlu straight sangat dengan kaedah. Kalau straight dengan kaedah, nanti orang takut nak cakap. Ini hazah ke hazihi hazah. Alah-alah tak berani lah diam. Ha. Jadi kalau dalam bercakap ni, gunalah kam hazah ke hazih ke, belasah je. Yang penting dia faham. Tapi kadang-kadang kita beli barang tak ada tanya pun. Kan? Ambil barang, bayar dah. Orang Malaysia banyak kaya kata. Ha, okey. Jadi faham eh konsep kenapa diletakkan jantina untuk orang dan benda? Sebab bila nak tentukan, nak panggil, nak tunjuk, ada istilah yang khas untuk lelaki ataupun kalau benda ni tak sesuai kita sebut lelaki, kita sebut maskulin ataupun jantan. Kalau perempuan ni kita sebut istilahnya feminin ataupun betina untuk benda eh. Bukan berpasang ke Ustaz? Macam mana? Berpasangan. Benda ada berpasangan kan? Ya, yang ada berpasangan tu tak apalah. Macam contohnya macam macam unta. Macam binatang ada macam jamal. Jamal ni unta jantan. Naqah ada tamar butoh. Dalam bahasa Arab ni sangat spesifik ya. Unta jantan ada nama dia, unta betina ada nama dia. Kita unta jantan betina. Ayam jantan ada nama dia dik. Ayam betina dajajah. Ada istilah khas dia, bukan macam bahasa Melayu. Hatta kambing yang umur 1 tahun, 2 tahun ada nama dia. 2 tahun, 3 tahun ada nama dia. 3 tahun, 4 tahun ada nama dia. Saya belajar ni masa dalam belajar bab fiqh dulu. Dululah lama dah. Memang kena kalau kambing tu, kalau kita ada berapa puluh ekor kambing. 40, dia mula nasab saya ingat saya 40 eh. 40 lah. Kalau ada 40 kena bayar seekor kambing umurnya sekian. Tambah lagi akan bayar kambing yang umurnya sekian. Nama dia semua ada. Dalam bahasa sangat detail eh. Ha, baik. Jadi janganlah bila kita sebut kitab sebab dia tak ada jantina, perkataan bahasa Arab ni memang kitab saja. Jadi kita akan gunakan kitab sama ada buku tu buku lelaki ataupun buku perempuan. Janganlah kata kitab, oh ini buku lelaki ni Ustaz. Kalau buku perempuan macam mana? Kitab ah, tak ada. Macam inilah madrasah. Madrasah ni Ustaz, madrasah ni sekolah perempuan ke? Mana tahu? Ini ada tamar butoh. Bukan, madrasah ni sama ada dia sekolah lelaki ke perempuan ke sama. Sebab dia tak ada jantina. Jadi perkataan itu tidak boleh diubah kepada lelaki dan perempuan. Yang boleh ubah pada lelaki dan perempuan ni orang. Memang ada lelaki dan perempuan kan. Tapi kalau benda ni tak ada. Jadi kalau dah orang Arab dah sebut perkataan madrasah, maka sampai bila-bila sebut madrasah. Janganlah sebut anak. Contohnya ada anak sekolah dekat sekolah lelaki saja. Dia pun kata, saya nak pergi hantar anak saya ke madras. Madras ayah sampai ke India sana. Madras tu bukan sekolah lelaki, tak boleh ubah. Kalau sebut sekolah mesti madrasah, sama ada sekolah lelaki ataupun perempuan. Dan bila sebut buku, tak kisah buku orang lelaki punya ke perempuan punya, sebut kitab. Jangan mandai-mandai tukar pula. Lelaki punya buku sebut kitab, perempuan punya buku kitabah. Tak boleh. Sebab benda ini memang dia tidak ada jantina. Secara hakikinya tak ada jantina. Dia hanya diletakkan berdasarkan lafaz dia sahaja. Jelas eh? Setakat ni. Kenapa orang Arab letak jantina? Sebab nanti senang nak tunjuk. Kalau tak ada tamar butoh, hadha. Kalau ada tamar butoh, guna hadhi. Baik, kita rehat dulu 5 minit. Nanti kita akan sambung lagi perbincangan. Baik, insyaAllah kita sambung semula. Jelas eh konsep pembahagian jantina dan bilangan.
Jadi jantina dan bilangan ini, kita sekarang membincangkan jantina dulu. Belum masuk bab bilangan. Baik. Jadi dalam bahasa Arab kita nak tahu jantina ni senang saja. Kalau tak ada tamarbutah, dikira sebagai lelaki ataupun maskulin. Kalau ada tamarbutah, dikira sebagai perempuan ataupun feminin. Sama ada orang ataupun benda. Kalau benda ni kita nak tahu jantina sebab benda tak ada jantina. Buku tak ada jantina, sekolah tak ada jantina. Jadi macam mana kita nak tahu jantina dia? Tengok perkataan dia. Dalam tulisan perkataan ini ada tamarbutah ke tak? Tak ada. Ha, tak ada, dikira sebagai lelaki ataupun maskulin. Kalau dalam tulisan berasa ni ada tamarbutah, maka dikira sebagai feminin ataupun perempuan. Baik. Okey. Seterusnya, saya nak pandang yang bawah ni. Ada nak salin apa-apa lagi? Tak ada. Dah. Dah eh? Boleh padam eh? Sekarang ni saya nak membincangkan bilangan. Ini satu. Dalam bahasa Arab sebut mufrad. Tapi untuk pemula ni saya tak nak guna istilah sangat. Mufrad ke musanna ke jamak. Saya gunakan. Jamak tu sempat seguna lah. Musanna ni saya tak gunakan. Mufrad pun saya tak sebut. Saya sebut satu, dua ataupun ramai. Ramai ni sebab orang Melayu sebut apa eh? Kalau ramai. Kata. Orang Melayu sebut kata jamak kan. Kalau satu kata tunggal. Kalau bilangannya satu kata tunggal. Kalau ramai kata jamak. Kan? Ke bukan? Tak ada je. Tak ada. Kata tunggal dia lah, kata tunggal dia. Kalau ramai sebut apa? Itu bahasa Inggeris. Ha, mungkin ramai yang ke sekolah Inggeris kot dulu. Ha, wallahualam tak apalah. Tak apa. Yang penting ini keistimewaan bahasa Arab eh. Dalam bahasa lain biasanya dia ada singular, plural. Satu, ramai. Bahasa Melayu pun sama. Satu ataupun ramai. Senang bahasa Melayu. Kalau satu, kereta. Kalau banyak, kereta-kereta. Tapi dalam bahasa Arab dia ada satu lagi yang ditambah di tengah-tengah. Ini ialah perkataan yang menunjukkan bilangannya dua. Dalam bahasa Melayu tak ada. Dalam bahasa Inggeris pun tak ada rasanya. Kena sebut sebutan dua. Kalau dua buah kereta, kena sebut dua buah kereta. Kena sebut lafaz dua. Tapi dalam bahasa Arab tak ada pun sebutan dua. Tapi daripada lafaz itu kita tahu bilangannya dua. Baik. Kalau Muslim ni seorang, kalau dua orang, kita tambah apa di hujung? Muslim, tambah ani. Muslimani ataupun muslimaini. Mesti dua. Ada tambah apa? Ani ataupun aini. Apa-apa sahaja perkataan. Gunakan konsep yang sama. Kalau nak nampak tulisan jelas dia, pertambahan huruf dia kat mana, tengok hijau B. Kalau dalam buku, dalam buku telah ditulis lengkap. Tak nak nampak dah hujung dia tambahan. Apa tambahan di hujung. Tapi kalau dalam diagram, ada nampak tambahan apa? A ni dengan A ni di hujung eh. Jadi apa-apa sahaja perkataan, kalaulah Muslim, tambah A ni, A ni, jadi Muslimani, Muslimaini, maksudnya dua orang. Kalau kitab tadi, buku. Kitabani, kitabaini, maknanya dua buah buku. Perkataan lain, apa lagi? Kalau masjid, tambah alif nun. Masjidani, masjidaini, maknanya dua buah masjid. Baik, boleh? Jelas eh? Ini untuk dua. Begitu juga untuk perkataan yang perempuan. Untuk menunjukkan dua, tambah ta ni. Mus lima ta ni. Ataupun mus lima ta ini. Ya? Sekejap. Okey. Muslimata ni ataupun muslimata ini. Muslimah ni dua orang lelaki Islam. Muslimah ini pun maksudnya dua orang lelaki Islam. Muslimata ni dua perempuan.
Islam, yang ni pun dua orang. Sama makna ya. Tapi kenapa ada dua cara sebutan? Kenapa ada dua cara sebutan? Bila nak guna yang pertama, bila nak guna yang kedua, bila? Nanti. Belum sampai masanya. Yang ini bila nak guna yang pertama, yang kedua ini saya rasa memang tak sesuai untuk kelas asas. Dalam kelas lanjutan, kalau ada rezeki kita jumpa dalam kelas lanjutan, saya akan bincangkan insyaAllah. Dalam kelas asas tak sesuai sebab sangat tinggi dia punya perbincangan. Kalau saya bincang juga, takut-takut minggu depan saya je lah yang datang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan tak payah fikir-fikir sangatlah. Dia punya kenapa dari segi makna sama je. Ni dua orang. Ini pun dua orang. Yang ini lelaki lah. Kalau perempuan ni ada tie, ini dua orang perempuan, ini dua orang perempuan juga. Sama makna, cuma kegunaan sahaja berbeza. Kadang-kadang guna yang pertama, yang kedua. Yang itu saya tak dapat cerita. Nanti kemudian insyaAllah. Baik. Kalau madrasah tadi, sekolah, sebuah madrasah, madrasah. Kalau dua, madrasatani, madrasataini, maknanya dua buah sekolah. Dua buah ke dua biji ya? Dua buah sekolah. Okey, dua buah sekolah. Okey. Seterusnya, untuk menunjukkan ramai, dalam bahasa Arab, orang Arab sebut jamak. Jamak ni maksudnya dua, tiga ke atas. Ramailah. Konsep dia macam mana? Tambah waw nun ataupun ya nun di hujung. Tambah waw nun ataupun tambah ya nun, jadilah muslimuna ataupun muslim. Yang ini kita biasa sebut ni, muslimin. Muslimat. Muslimin ni maksudnya ramai. Tambah apa di hujung? Una ataupun ina. Waw nun dengan ya. Cuma tuan-tuan dan puan-puan kena hati-hati di sini. Ini ada ya. Ini ada ya nun juga. Yang ini pun ada ya nun juga. Cuma sebelum ya ni baris atas. Yang ni kalau atas dua. Kalau bawah ramai. Kalau muslimai mesti dua. Kalau muslimin ramai. Baik. Okey, kalau perempuan ramai, cara dia macam mana? Tambah alif ta panjang, jadilah muslimatun ataupun muslimatin. Dapat eh? Okey, jelas konsep dia. Kalau dua, tambah ani, aini. Kalau perempuan, tani ataupun taini. Kalau ramai, una ataupun ina ataupun tambah alif ta di hujung. Baik, okey, sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok depan ataupun tengok buku. Ikut saya menyebut eh. Sebenarnya memanglah nampak macam banyak ditulis. Tapi kalau tuan-tuan dan puan-puan latih sebut, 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 lama-lama nanti pattern tu bila dah masuk, dah biasa sebut, nanti tukar apa-apa perkataan dia akan jadi betul. InsyaAllah. Baik. Okey, ikut saya. Kalau nak sebut seorang lelaki Islam, Muslim. Dua orang muslimah ni. Muslimah. Muslimaini. Muslimaini. Kalau ramai muslimuna. Muslimuna. Muslimina. Muslimina. Kalau perempuan seorang muslimah. Muslimah. Dua orang muslimatani. Muslimatani. Muslimataini. Muslimataini. Ramai muslimatun. Muslimatin. Muslimatin. Sekali lagi muslim. Muslimani. Muslimaini. Muslimuna. Muslimina. Muslimah. Muslimatani. Muslimataini. Muslimatun. Muslimatin. Okey, saya sebut bahasa Melayu, tuan-tuan dan puan-puan sebut bahasa Arab. Seorang lelaki Islam. Dua orang ataupun muslimah ini. Okey, ramai muslimuna ataupun muslimina. Okey, kalau seorang perempuan muslimah. Kita matikan hujung eh, muslimah. Nanti saya bagi tahu reason dia kenapa. Sekali lagi, seorang perempuan Islam muslimah. Muslimah. Dua orang muslimah ataupun muslimah.
Kalau ramai. Ataupun. Tak. Dia ada tun ataupun tin. Tan tak ada. Kenapa? Pun belum sampai masa dia. Tak ada dalam dunia Arab. Kalau ada, ada kalau baca Quran. Yang ada alif ta kat ujung tak akan jumpa ta. Mesti tu. Ya. Ya betul. Yang ni tuan-tuan dan puan-puan. Perkataan Muslim ni saya sengaja matikan hujung dia. Ada alif lam tak? Kalau ada alif lam kena letak apa kat hujung? Tan? Yang ini boleh letak tiga baris lah. Mun, min, man. Yang ni muslimatun, muslimatin, muslimatan. Tapi kenapa saya matikan hujungnya? Sebab kalau nak sebut satu-satu muslimun, musliman, muslimin panjang. Tapi saya mewakafkan supaya kalau baris depan ni macam mana sebutannya? Saya takut nanti tuan-tuan dan puan-puan terkeliru dengan yang ini. Muslimuna. Muslimun dengan muslimun ni, ni pun kalau kita wakaf bunyi muslimun lebih kurang sama. Jadi saya nak mengelakkan kekeliruan, kita matikan saja hujung dia untuk bilangan satu. Kalau bawah baca macam mana? Muslimin. Sama macam ni kan? Hampir-hampir. Muslimina. Kalau wakaf nunnya dimatikan bunyi muslimin. Nanti takut terkeliru bilangan ramai dengan seorang. Maka sebab itulah saya wakafkan sahaja hujungnya matikan. Supaya satu ringkaskan, jimatkan masa. Satu lagi mengelak kekeliruan. Sama dengan perkataan muslimah. Sebenarnya boleh terima tiga baris. Muslimatun. Muslimatan. Muslimatin. Kenapa saya wakafkan? Takut nanti terkeliru dengan yang ni. Boleh? Ya, yang mana? Yang ni kenapa terbuka? Yang ni kenapa simpul? Yang ni kenapa terbuka? Kenapa? Sebab bila dah bertukar pada bilangan dua, dia kena tambah? Ini pun sebenarnya tambah butoh. Tapi bila tambah alif, alif tu kena dibuka. Bila dah buka, ta tu nama dia apa? Ta maftuhah. Asalnya simpul macam ni. Bila sambung dengan alif, ta ni nak sambung dengan alif, kena buat apa? Kena buka dia. Jadi macam ni. Jadi yang ini ta panjang ni nama dia ta maftuhah dalam bahasa Arab. Maftuhah tu maksudnya terbuka. Tak payah tulis pun tak apa. Siapa nak tulis sepulang. Ha, baik. Ta maftuhah mas nama dia. Tata ni sama. Ya? Tak tak nis. Dia tulisannya jadi sama macam tatak nis lah, sama. Jadi sama. Ha, tapi tatak nis tu memang ta dia memang asal macam tu. Yang ni bukan. Yang ni asalnya bukan ta macam ni. Asalnya ta marbutah. Tapi kenapa dibuka? Sebab nak sambung dengan alif. Kalau tak mana boleh tulis ta. Jadi orang apa? Orang Melayu tak faham eh. Jadi terpaksa buka. Maftuhah. Ha, tak payah tulis lah. Siapa yang tulis tu saya rasa dia memang dah pernah belajar. Yang dah pernah belajar tak apa. Siapa yang rasa memang ini basic, tak payah tulis pun tak apa. Ha, jadi sebab ya tuan-tuan dan puan-puan, ini satu sedikit saranan daripada saya lah. Sebab bila kita nak tulis apa-apa nota dan sebagainya, kadang ada benda yang penting perlu di-highlightkan, ya, itu tak apa tulis. Tapi kalau saya kata ada benda yang tak payah tulis, maknanya itu belum penting untuk tuan-tuan dan puan-puan. Kecuali yang dah belajar tu lain. Yang maknanya memang basic, tak perlu tulis pun tak apa. Sebab nanti takut apa, bila tuan-tuan dan puan buka buku, apa maftuhah ni? Apa? Lalah tak dapat jawapan. Memang masa saya belajar dulu pun, masa saya belajar, saya pun akan tulis nota juga kat kiri kanan buku. Tapi memang antara yang dipesan oleh ustaz-ustaz saya, dan ada pesanan itu dalam buku-buku, dalam buku-buku kaedah-kaedah untuk belajar bahasa Arab, apa tata cara dia, macam mana adab-adabnya dan sebagainya. Antara pesanan, saranan yang diberikan ialah jangan tulis benda yang tidak berkaitan dengan tajuk. Ha, ini walaupun dia ada kaitan juga, tapi dia lebih kepada istilah. Eh. Saya tak nak beratkan tuan-tuan dan puan dengan istilah. Nanti bila tuan-tuan dan puan nanti dah dengar tadi marbutah. Satu kat sini kalau saya sebut tadi istilah dia musanna, mufrad. Jadi bila istilah tu banyak, sedangkan tuan-tuan dan puan masih peringkat asas. Jadi akhirnya apa kesimpulan yang dibuat?
Oh, susahnya lah bahasa Arab. Ha, jadi sebab itulah. Ya, bercelaru eh. Baik, jadi sebab itulah kalau saya kata tak perlu tulis, siapa yang tulis pun tahu. Kecuali siapa yang memang dah yang tanya ataupun yang sebut tak ni, so saya rasa dia memang dah pernah belajar, ha, tu terpulanglah. Ha, kalau yang betul-betul asas tak perlu tulis ni pun tak apa. Baik. Nanti kan menenung je tengok ni apa benda lah ni. Lalah tak jumpa jawapan. Okey. Jadi kalau kat sini tak tukar, tuan-tuan dan puan, tak tukar kepada, tak dibuka, nanti dia sama macam ni. Takut terkeliru eh. Jadi sebab itulah, untuk menunjukkan dia ramai, memang kena gunakan alif dan ta panjang. Boleh? Okey. Sekarang ni, saya nak tukar perkataan yang di depan ni kepada perkataan lain menggunakan konsep yang sama. Ujungnya diubah. A ni, A ini, kalau dua, kalau ramai, una ataupun ina. Baik. Tuan-tuan dan puan-puan, buka muka surat sebelah. Perkataan yang saya nak tulis ini ada di dalam ayat yang panjang ni. Kata Ibn al-Abidun al-Hamidun. Saya nak buat exercise semua perkataan yang ada dalam buku tu. Surat 26. 26. Saya padam eh yang ujung ni. Okey, perkataan yang pertama ialah ataibuna. Ataibuna itu asalnya kalau singular dia sebutan dia ialah ataib ni. Jumpa muka surat 26 atas sekali ayat yang mula-mula ayat tu. Ataibuna ayat yang pertama. Perkataan yang pertama ataibuna. Jumpa eh. Baik, dia asal usulnya daripada perkataan ini ataib. Ataya, yang ni kalau nak salin tak apa sebab dia ada kaitan eh. Baik, nak tulis kat bawah ruang kosong bawah tu pun boleh. Dia ada 10 ke 11 perkataan tu dalam buku tu. Nanti saya akan pecahkan satu-satu. Kita buat exercise sama-sama. Baik, yang pertama ataib. Ataib ni maksudnya apa? Orang yang bertaubat. Ataib. Ataib orang yang bertaubat. Ada orang Melayu nama taib? Yelah dia sebab ni isim kan? Isim ke fa'il ke haraf? Sebab ada alif lam. Jadi isim ni kalau alif lam tak ada tanwin. Kalau kita buang alif lam kena letak tanwin. Jadi nama biasanya tak perlu letak alif lam eh. Nama biasanya tak perlu letak alif lam. Kalau Muhammad, Muhammad lah. Tak payahlah sebut Al-Muhammad. Ada orang nama Al-Muhammad? Tak ada. Ha, kecuali macam Al-Hakim kat ujung tu lain. Baik, jadi kalau nama orang Taib, ada eh orang Melayu nama Taib? Ni. Cuma orang Melayu sebut, dia bukan sebut Taib. Orang Melayu sebut apa? Taib. Taib tu lain. Yang ni Taib. Kita ejaan dia macam ni. Taib tu maksudnya orang yang bertaubat. Ya? Ya, memang nama ada orang Melayu nama macam ni kan? Tapi ini bukan daripada tayyib tu. Tayyib tu baik. Ha, yang ni tak payah tulis, tak apa. Ha, tayyib ni lain. Tayyib ni baik, okey. Ha. Kalau kita nak kata tayyib ni daripada sini, dia kena ada T-A-I-Y-I-B. Tayyib. Ha, tu kena macam tu. Tapi nama Melayu saya rasa macam ni. T-A-I-B kan? Makna dia bagus eh. Orang yang bertaubat. Yelah, orang Melayu dia tak bunyi, dia punya apa tu, ib tu tak bunyi kan. Orang Melayu dia suka macam mana? Taib. Kalau naib, naib sebenarnya. Tapi orang Melayu sebut apa? Naib. Naib. I tu tak bunyi. Ib tu tak bunyi. Taib, naib, lagi apa? Ah, Said lain. Said lain. Okey, sekarang ni saya, tuan-tuan dan puan-puan ikut saya, kita pecahkan perkataan taib ini ikut pecahan ini. Dua orang, ramai, lelaki dan perempuan. Ikut saya. Baik, kalau seorang lelaki yang bertaubat, kita sebut at-taib.
Semula at-taib. Kalau dua at-taibani. At-taibani. At-taibaini. At-taibaini. Kalau ramai at-taibuna. At-taibuna. At-taibina. At-taibina. Kalau perempuan at-taibah. At-taibah. Dua at-taibatani. At-taibatani. At-taibataini. At-taibataini. Kalau ramai at-taibah tun ataupun at-taibah tin. Ya. Oh, melantun melantin. Baik, ada apa ni tuan-tuan dan puan? Kalau ada alif lam tak boleh ada apa? Tanwin. Kalau ada tanwin tak boleh ada alif lam. Jadi sekarang ni saya buat contoh yang ada alif lam kan. Jadi bila dah sampai kat sini at-taibah tun. At ni tak payah tulis eh. At-taibah tun ke tu? Kenapa tu? Ada alif lam. Ataupun at-taibah ti sebab ada alif lam. Tapi alif lam tu yang paling kuat tadi. At-taibah tun. Ya, sebab kat sini ada tun kan? Ya. Jadi sebenarnya kembali pada basic. Ada alif lam tak boleh ada tanwin. Ada tanwin tak boleh ada alif lam. Okey, sekali lagi ikut saya. At-ta'ib. At-ta'ibani. At-ta'ibaini. At-ta'ibuna. At-ta'ibuna. Ini yang ada dalam ayat kita yang atas tu. At-ta'ibuna. Jumpa? Ya, baik. Ataupun at-ta'ibina. At-ta'ibina. At-ta'ibah. At-ta'ibatani. At-ta'ibataini. At-ta'ibatu. At-ta'ibati. Boleh? Okey. Perkataan berikutnya al-abid. Abid. Cakap Melayu pun apa makna abid? Al-abid orang yang beribadah. Ibadah ke ibadah? Beribadat ke beribadah? Ikutlah dah ke dat ke. Baik. Al-abid. Okey. Ikut saya pecahkan perkataan al-abid. Seorang yang beribadah kita sebut al-abid. Semula al-abid. Kalau dua al-abidani. Al-abidaini. Kalau ramai al-abiduna. Al-abidina. Ada dengar orang nama Abidin? Zainal Abidin. Ya. Zainal Abidin eh? Apa? Zain itu ia dibila sambung Zainal. Tapi sebenarnya asalnya ialah Zain. Zain ni hiasan. Al-abidin orang-orang yang beribadat. Jadi baguslah makna dia. Zainal abidin. Baik. Okey. Kalau perempuan pula. Al-abidah. Al-abidah. Al-abidatani. Al-abidatani. Al-abidataini. Al-abidataini. Betul? Al-abidah tu ketun tu ataupun al-abidah ti ketin ti sebab apa? Ada alif lam. Okey, dah makan sikit break. Tadi tak makan terus. Baik, nanti lama-lama betul lah insyaAllah. Okey, dapat eh? Jadi dalam ayat kita tadi at-taibuna al-abiduna kat sini eh, dia dekat sini. Baik. Perkataan yang ketiga ialah al-hamid. Al-hamid. Al-hamid yang memuji. Al-hamid orang yang yang memuji. Orang yang memuji. Baik, kita pecahkan perkataan al-hamid pula.
Baik, ikut saya. Al-Hamid. Kalau dua, Al-Hamidani. Al-Hamidaini. Kalau ramai? Al-Hamiduna. Al-Hamidina. Al-Hamidah. Al-Hamidatani. Al-Hamidataini. Betul? Al-Hamidah tu ataupun? Ya, okey. Dah makan, dah break. Alhamdulillah. Okey. Perkataan berikutnya, as-sa'ih. Al-ata'ibun, al-amidun, al-hamidun, as-sa'ihun. As-sa'ih. As-sa'ih ni kalau dari segi makna dia, ialah sebenarnya dia pelancong. Yang melancung. Ataupun yang melawat. As-sa'ih. Orang yang melawat ataupun melancung. Sebenarnya ayat ini membincangkan tentang sifat-sifat orang yang beriman. Yang pertama, dia bertaubat. Yang kedua, beribadah. Yang ketiga, muji. Yang keempat, dia melawat, melancung. Bahasa lain dia melancung. Ya, melancung. Orang yang beriman melancung. Dalam bahasa Arab memang kalau sebut as-sa'ih ini maksudnya pelancung. Bahasa yang tepat dia ialah melancung. Pelancunglah. Adakah termasuk melancung itu termasuk sifat orang yang beriman? Ya. Kan dalam Al-Quran banyak Allah sebut qul siru. Berjalanlah oleh kamu di atas muka bumi Allah. Carilah kelebihan dalam surah Al-Jumu'ah tu. Idza qudiyatish shalah fantashiru fil ardh. Bila dah habis solat, bertebaranlah di atas muka bumi. Kan ada fasihu fil ardi, fasihu daripada perkataan yang sama, fasihu fil ardi arba'ata ashhur. Berjalanlah, melawatlah, melancunglah di atas muka bumi 4 bulan. Itu semua disebut dalam Al-Quran. Maknanya antara sifat orang yang beriman, dia antaranya juga ialah dia berjalan-jalan, melancung pergi ke tempat lain mengambil pengajaran, bukan melancung seronok-seronok aje. Kadang-kadang orang melancong seronok-seronok je kan. Jadi kalau pergi mana-mana, kita cuba relatekanlah dengan kisah-kisah umat terdahulu ke ataupun kebesaran Allah ke, supaya dia lebih bermakna. Okey. Kalau pergi ke tempat-tempat yang pernah diturunkan azab, contohnya Laut Mati, nak buat macam mana? Laut Mati ni asalnya daripada apa? Laut Mati dekat Jordan. Nabi apa? Kaum apa? Kaum Lut. Kaum Lut yang mana mereka melakukan Baik, sekarang ni kesian keadaan umat Islam hari ni, Masya Allah. Baik, okay, saya tak nak ulas panjang yang tu. Kisah kaum Lut ni macam mana malaikat buat macam mana? Jibril alaihissalam pakai dia punya hujung, bukan ni, hujung sayap dia. Sayap dia ada 600. Buka dua, tertutup timur dan barat. Pernah dia jumpa Nabi dengan rupa dia yang sebenar, tak nampak apa, besar. Bayangkan kalau sayap dia dua, buka, tutup timur dan barat, ni 600. Dicongkel pakai hujung sayap dia, naikkan ke atas sampai malaikat, dalam riwayat mengatakan bahawa sampai malaikat terdengar kokokan ayam. Tinggi tak tinggi, terbalikkan. Jadi Laut Mati. Lepas tu, kita pergi, bukan kita lah, siapa-siapa pergi ke sana buat apa? Baik. Nak mandi ke apa, cuma pesanannya, kalau Nabi dulu, bila dilalu masa dalam peperangan Tabuk ke apa, dalam perjalanan tu, dilalu kawasan umat yang telah dibinasakan, apa Nabi buat? Dia ambil selendang, tutup kepala, jalan cepat-cepat. Tak adalah nak tunggu lama-lama. Kita pergi tempat-tempat yang dulu pernah dilaknat Allah, kadang-kadang, kalau orang yang beriman, dia sampai kat situ, dia buat apa? Dia ambil pengajaran. Merasai macam mana dulu kat sini ada satu umat yang telah dibinasakan jadi laut mati. Tak ada minat, tak ada hidupan pun kat dalamnya. Tapi, sebahagian orang lagi pergi kat sana buat apa? Selfie dan sebagainya kan? Jadi, yang pentingnya ialah sifat orang yang beriman yang melawat ni ialah apa?
Mereka pergi ke mana-mana, mereka mengambil pengajaran iktibar, bukan sekadar seronok-seronok. Nah, jadi pengajarannya lah, kalau kita nak pergi ke tempat-tempat macam tu, kita cepat-cepat dah selesai, kita pun pergilah. Kenapa Nabi buat macam tu? Nabi kata apa? Sebab aku takut nanti azab akan turun sekali lagi dekat sini. Kita pergi kat tempat yang dilanat, seronok pula duduk lama-lama kan, mandi dan sebagainya. Bukan saya larang, bukan, tapi seeloknya kita bercepat, ya, beringat dan bersegeralah, nak buat apa pun buat, tapi bersegera dan kita beredar. Takut bila turun azab Allah sekali lagi, habis. Kalau di Mesir ada satu tempat, Tasik Korun, tempat Korun ditenggelamkan. Tasik tu kita boleh kata macam nampak macam laut lah, tak nampak hujung sebelah sana. Dan bila lalu kawasan tu, dia punya bau air dia memang bau macam dekat paya tu, paya. Bau yang, ya, bau busuk tu lah, macam tu. Tapi apa yang berlaku? Tengok ada orang Arab mandi kat tengah-tengah. Ada kapal. Jadi maknanya mungkin mereka tak mengambil pengajaran daripada kisah tu. Luas eh, dia punya, nak beritahu dia punya harta dia. Itu dia tenggelam sekali dengan harta-harta dia tu. Bukan dia saja tenggelam dengan harta, maknanya harta dia tu seluas, seluas tasik tu lah banyaknya. Banyak tak banyak harta karun. Sampai hari ni kalau kita jumpa harta kat mana-mana pun, kacau lah eh. Sampai kita jumpa kat mana-mana pun, kalau jumpa harta kita sebab apa? Oh, nak bagi tahu, bukan dia punya pun, dia kat sana, kat Mesir sana, sampai kat tempat lain pun kata ini harta karun. Nak bagi tahu dia punya harta dia banyak. Baik. Okey, jadi maksud orang yang melawat ni bukan melawat saja, bukan seronok saja, tapi mengambil pengajaran iktibar. Eh? Baik, kita pecahkan ikut saya. Kalau seorang as-sa'ih. Kalau dua as-sa'ihani. As-sa'ihaini. As-sa'ihuna. As-sa'ihina. As-sa'ihah. As-sa'ihatani. As-sa'ihataini. As-sa'ihah. As-sa'ihah tu ataupun as-sa'ihati. Baik. Perkataan berikutnya ar-raqi'. Yang ni semua tahu rasanya makna dia. Ar-raqi', apa makna ar-raqi'? Yang orang yang rukuk. Okey, ikut saya pecahkan perkataan ini. Kalau seorang ar-raqi'. Dua orang ar-raqi'ani. Ar-raqi'aini. Ar-raqi'una. Ar-raqi'ina. Ar-raqi'ah. Ar-raqi'atani. Ar-raqi'ataini. Ar-raqi'ah ataupun ar-raqi'ati. Baik, yang seterusnya ialah as-sajidun. As-sajid eh, yang keenam as-sajid, tahu juga rasanya maknanya as-sajid, yang orang yang sujud. Pernah dengar perkataan sajad? Oh, semua gelap ya. Nama orang. Ejaan ni macam mana? Kalau dalam bahasa Arab, daripada perkataan sajid, ini ada satu perkataan lain. Sajjad. Sajjad ni maksud dia apa? Nanti kemudian, Tuan-tuan dan puan-puan, bila sampai masa ni saya akan cerita. Di dalam bahasa Arab ada satu pattern perkataan, yang mana kalau ada mana-mana perkataan diikut pattern macam ni. Ini ada dalam buku, tak payah tulis dulu, nanti bila sampai masa ni saya akan ulang balik. Baik. Kalau mana-mana perkataan ikut pattern ini, maksudnya dari segi baris, sabdu dan baris dia semua sama, walaupun huruf berbeza. Huruf tak sama, tapi baris dia sama. Sajjad, fa'al, maka dia memberi makna melampau. Ataupun ekstrim, melampau-lampau lah, bersangatan. Baik.
Jadi kalaulah perkataan ghafar, pernah dengar ghafar? Nama-nama Allah ni kebanyakan dia ikut pattern ni. Ghafar. Kalau ghafir, surah Al-Ghafir dalam Al-Quran ada satu surah ghafir. Ghafir ni maksudnya pengampun. Dugaan betul eh. Baik. Ghafir dalam Quran ada satu surah ghafir. Ghafir maksudnya pengampun. Tapi kalau ghafar, maha pengampun, melampau-lampau pengampunan dia. Tawab. Ni, kalau taib ni yang bertaubat ataupun yang menerima taubat. Kalau tawab, tawab, maha menerima taubat. Buat salah, minta maaf, Allah ampunkan. Buat salah, minta maaf, Allah maafkan. Kita mengampun tadi samalah, Allah maha mengampun. Buat salah, minta maaf, Allah ampunkan. Kita buat sekali salah, boleh maaf? Boleh. Dua kali? Salah yang sama? Boleh lagi. Tiga kali? Ada orang buat salah sekali je, dah tak boleh dah. Susah nak maaf. Tapi ada sebagian orang sekali boleh. Dua kali buat salah yang sama, oi dah. Entah apa, ni last warning. Last warning. Kali ketiga, tiada maaf bagimu. Tapi Allah, Ghaffar, maha pengampun. Jadi kebanyakan nama-nama Allah, dia akan mengikut pattern ini. Ada dalam buku, nanti kemudian saya akan ulas insyaAllah. Baik, jadi perkataan sajad. Kalau sajad ni orang yang sujud, biasa-biasa sahaja. Tapi kalau sajad, yang sangat kuat sujud. Sujud ni simbolik kepada apa? Solat lah. Maknanya bila sujud, sujud ada dalam solat. Maknanya dia ni sangat kuat solat. Jadi gelaran kepada Ali Zainal Abidin, kalau tak silap, cucu Nabi. Bukan cucu, cicit. Ali Zainal Abidin yang badan dia, kulit dia kulit gelap eh. Dia ni gelaran dia kalau tak silap saya sajad. Kenapa apa? Kenapa? Sebab dia sangat kuat bersolat. Dan bila solat banyak, banyak sujud. Jadi bagus ke tak makna sajad? Jadi kita doakan orang yang nama dia bagus supaya dia jadi bagus sebagus nama dia. Sebab nama itu doa. Baik. Sama satu lagi perkataan yang lain. Bashar. Pernah dengar nama Bashar? Kat mana? Ya, dia ikut pattern yang sama. Bashar maksudnya dia daripada perkataan Bashir. Bashir ni pembawa berita gembira. Dia suka bawa cerita yang positif pada orang. Kalau jumpa je cerita benda baik, cerita benda positif. Jadi kalau Bashar ni maknanya melampau-lampau perangai tu ataupun sifat tu pada dia. Bagus ke tak? Tak bagus. Bagus tak? Kita bila jumpa orang suka cerita yang positif. Oh, bagus. Baguslah. Maknanya dia daripada perkataan pembawa berita gembira. Jadi kalau Bashar ni sangat suka cerita benda-benda yang baik, cerita-cerita yang menggembirakan orang. Dia menyebarkan aura yang positif pada orang. Baguslah makna dia, makna nama dia tu bagus. Kita doakan orang yang bagus nama dia jadi sebagus nama dia. Baik. Okey. Selesai yang ni. Kita bincang yang ni. Ikut saya eh. Kalau seorang yang sujud as-sajid. Kalau dua orang as-sajidani. As-sajidaini. As-sajiduna. As-sajidina. As-sajidah. As-sajidatani. As-sajidataini. Betul? As-sajidah tu ataupun as-sajidati. At-ta'ibun al-'abidun al-hamidun as-sa'un ar-ruku'un as-sajidun. Yang ke-6, yang ke-7. Yang ke-7 apa? Al-Amir. Al-Amiruna daripada perkataan Al-Amir. Yang menyuruh. Amar tu, amar ma'ruf nahi munkar. Al-Amir eh. Okey, pecahkan perkataan Al-Amir. Saya buat lebih banyak exercise ni supaya nak biasakan tuan-tuan puan dengan sebutan eh. Nanti kita akan tengok kesimpulan yang akhir nanti. Tuan-tuan puan boleh menyebut dengan betul insya-Allah. Baik, ikut saya. Kalau seorang yang menyuruh Al-Amir. Al-Amir.
dua orang al-amirani. Al-amiraini. Al-amiruna. Al-amirina. Al-amirah. Ada yang perempuan nama Amirah? Amirah eh? Okey. Cuma orang Melayu dia telor lah. Tak sebut Amirah. Dia sebut Amirah. Patutnya Amirah. Roh tebal kan? Orang Melayu tak tebal. Romli jadi? Ramli. Rodi jadi? Radi. Direngankan sebutan eh? Baik. Jadi sebab itulah orang Melayu bila baca Quran kena betulkan. Nanti kan ihdinas sirat. Sirat. Ha, salah. Sirat. Ha, lagi satu orang Melayu ni suka silap pada ni. Din din. Maliki ki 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 macam tu. Maliki yaumin mit. Mit bukan mit. Mit. Ha, tak ada mim di bawah mi bukan mi. Itu orang Melayu banyak salah. Rabbil, rabbil. Ha, rabbil. Kalau bawah b bukan b. Ha, dia orang Melayu dia banyak sebutan yang tak ke bawah sangat. Ha, yang tu. Dalam bahasa Arab yang sebutan yang tak ke bawah ke depan ni dekat satu tempat je majreha itu je. Yang lain jangan pandai-pandai tukar. Baik. Okey. Sebelah al-amirah. Al-amirah. Al-amiratani. Al-amirah. Al-amirataini. Al-amiratu. Al-amirati. Okey, yang ke-8 an-nahi. An-nahi ni maksudnya yang mencegah. Makruf tu tak? Saya bincangkan yang ada kaitan dengan ni lah. Ada perkataan yang saya tinggalkan sebab dia tak kait, berkait dengan pecahannya ini. Jadi saya tinggalkan. Saya terus kepada perkataan an-nahi. An-nahuna tu asalnya daripada perkataan an-nahi. An-nahi yang mencegah. Kan amar makruf nahi mungkar. Nahi tu maksudnya cegah. Eh? Baik. Okey, ikut saya. Seorang yang mencegah an-nahi. Dua orang an-nahiyani. An-nahiyaini. Kalau ramai an-nahuna. Ikut je. Baik. An-nahina. Baik. An-nahiyah. An-nahiyatani. An-nahiyataini. An-nahiyatu. An-nahiyati. Nampak ada sedikit beza kan kat sini tadi? Biarkan dulu. Tak payah dipikir-pikir lagi. Baik. Okey, cuma siapa yang dah rasa dah pernah belajar tu kalau nak tahu boleh jumpa saya lepas kelas. Okey, seterusnya wanahuna 'anil munkari wal hafiz. Al hafiz. Ayo, apa makna al hafiz? Yang memelihara ataupun menjaga. Yang memelihara ataupun yang menjaga. Yalah, sebab Hafiz Al-Quran tu maksudnya apa? Dia memelihara, menjaga Al-Quran di dalam kepalanya. Bila sebut Al-Hafiz, maksudnya dia hafaz Al-Quran 30 juzuk. Ya. Dia kadang-kadang ada ustaz tu, ustaz sekian-sekian, di hujung dia Al-Hafiz. Maksudnya dia hafiz Al-Quran, dia hatam Al-Quran, hafal Al-Quran 30 juzuk. Ya. Macam tu ya. Ya, orang Melayu bila sebut Al-Hafiz, maknanya dia hatam lah. Hafal Al-Quran, hatam 30 juzuk. Baik. Sebenarnya gelaran Al-Hafiz ini bukan untuk orang yang hafal Al-Quran 30 juzuk. Ini saya cerita asal-usulnya dalam bahasa Arab. Bukan di alam Melayu. Sebab bila dah pindah ke alam Melayu ni, banyak yang telah diubah kefahaman makna. Baik. Al-Hafiz sebenarnya kalau dalam bahasa Arab, Al-Hafiz orang yang menghafal 100 ribu hadis. Bukan hafal Quran, hafal hadis 100 ribu hadis. Al-Hafiz Ibnu Hajar. Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani, Al-Hafiz banyak. Tak, tapi tak ramai. Al-Hafiz ni tak ramai. Dia hafal 100 ribu hadis sekali dengan sanad. Bukan lafaz hadis saja, lafaz hadis tu senang lagi. Innamal a'malu binniat tu senang lagi. Dia punya perawi dia tu.
kadang-kadang dia punya riwayat hadis tu an daripada Umar bin Al-Khattab, kadang-kadang daripada Abu Hafs Umar Al-Khattab, kadang-kadang dia punya, walaupun orang yang meriwayatkan hadis tu sama, tapi kadang-kadang istilah dia ada ditambah, ada dikurangkan. Susah sebenarnya. Orang yang hafal Al-Quran, hafal hadis 100,000 hadis itu ialah Al-Hafiz. Tapi itu orang Melayu hafal Quran eh. Sebenarnya kalau orang Arab pun tak sebut Al-Hafiz. Kenapa tak sebut Al-Hafiz itu orang yang hafal Quran? Sebab bagi mereka biasa. Orang yang hafal Quran ni biasa. Kat pasar-pasar macam kat India, Pakistan ramai jual kain, jual jual buka gerai apa semua, kadang-kadang kebanyakannya hafiz. Jadi normal. Benda tu biasa bagi mereka. Kita je yang macam luar biasa sikit. Walaupun ramai, tapi lah tak sampailah setahap macam di negara Arab. Jadi gelaran Al-Hafiz sebenarnya untuk siapa? Orang yang hafal hadis 100,000 hadis sekali dengan matan. Maka mereka inilah yang layak digelar sebagai muhaddis, pakar hadis. Kalau kita setakat ada title sahaja, ada PhD dan sebagainya, itu belum melayakkan kita digelar sebagai muhaddis, ahli hadis eh. Ada dia, ada turutan dia tu. Ada berapa puluh ribu, ada 100,000. Baik. Bermakna kita orang Melayu ni bermurah dalam meletakkan title eh. Macam ustaz lah. Kalau dalam bahasa Arab, ustaz ni sebenarnya apa? Profesor. Ustazah, profesor juga tapi perempuan. Kalau di Mesir, contohnya bekas mufti Mesir, Profesor Dr. Ali Jumaah, dalam bahasa Arab sebut Al-Ustaz Ad-Doktor Ali Jumaah, Profesor Dr. Ali Jumaah. Tapi kita ustaz ajar muqaddam ikra' pun ya. Hadis tu tak lagi teruk, orang lain berhenti hadis. Ah ya. Ah ya. Baik, jadi sebenarnya kita kena berhati-hatilah dalam nak dapat maklumat dan sebagainya. Apa-apa hal, apa-apa ilmu kena ada guru. Kalau tak ada guru, takut. Bukan takutlah, kalau tak ada guru, syaitanlah yang akan jadi guru. Maknanya kena dibimbing ada guru. Lepas tu kalau tuan-tuan puan dah sampai ke satu tahap, dah boleh baca sendiri, dah tahu kaedah bahasa Arab, lepas tu tak apa. Tapi untuk permulaan memang kena berguru. Baik. Okey, Al-Hafiz ikut saya. Kalau seorang yang memelihara Al-Hafiz. Semula Al-Hafiz. Dua orang Al-Hafidhani. Al-Hafidhaini. Al-Hafidhuna. Al-Hafidhina. Al-Hafidhah. Al-Hafidhatani. Al-Hafidhataini. Al-Hafidhatu. Al-Hafidhati. Okey. Yang terakhir mukmin eh. Yang ni saya nak minta tuan-tuan dan puan-puan. Sebenarnya ni semua sifat-sifat yang ada pada orang yang beriman, bertaubat, beribadah, memuji Allah, melawat, maksudnya melawat melawat ataupun melancung dalam erti kata lain mengambil iktibar pengajaran daripada tempat-tempat yang dipergi eh. Baik, ar-raki yang sujud, yang rukuk dan sujud, yang menyuruh buat baik, mencegah kemungkaran dan memelihara hukum-hukum batasan-batasan Allah, maka akhirnya barulah boleh jadi mukmin. Yang ke-10, al-mukmin. Mukmin ni maksudnya apa? Yang beriman. Orang yang beriman eh. Baik, okey. Cuma perkataan mukmin ni saya nak mudahkan tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan buat exercise tanpa letak alif lam. Sebut je mukmin eh, tak payah al-mukmin. Cuma saya nak minta tuan-tuan dan puan-puan cuba buat sendiri. Nak dengar jadi ataupun tidak. Okey, seorang yang beriman mukmin. Mukmin. Dua orang? Muk ataupun kalau ramai mukminuna ataupun mukminina. Saya dah ulas tadi eh. Kalau tukar baris naik mesti jadi dua. Semula eh. Mukmin. Mukminani. Mukminaini. Mukminuna. Mukminina.
Mu'minah. Mu'minatani. Mu'minataini. Mu'minatun. Mu'minatin. Sebab dah tak ada alif lam eh. Okey, sekali lagi. Seorang yang beriman mukmin. Mukmin. Dua orang. Mukminani. Ataupun mukminani. Ramai? Mukminun. Ataupun mukminani. Mukminah. Okey, perempuan. Mukminah. Mukminah. Dua orang. Mukminani. Ataupun mukminani. Kalau ramai? Mukminah. Ataupun mukminatin. Ha, dah mula betul sebutan tuan-tuan dan puan. Sebenarnya kita nak mahir, kita banyak sebut. Lagi banyak sebut, lagi selalu kita sebut, makin lama makin betul insya-Allah. Boleh? Okey. Ha. Sebenarnya ada benda lagi saya nak sebut tapi keadaan tak membantu eh. Baik. Yang mana? Oh, yang ni tadi saya sengaja suruh buat exercise tanpa alif lam. Kita sebut mukmin saja. Kita tak sebut al. Oh, kalau ada al tak boleh. Ya, kalau yang ni basic lah. Kalau ada alif lam tak boleh ada tanwin. Kalau ada tanwin tak boleh ada alif lam. Boleh? Okey, bagus soalan tu. Okey. Sekarang ni yang terakhir saya nak minta tuan-tuan dan puan sebut dekat sini saja semua. Cuba sebut yang ni at-taib, kalau ramai macam mana? At-taibuna. Kalau al-abid? At-taibuna. Al-hamid? At-taibuna. As-sa'ih? As-sa'ibuna. Ar-raki'? Ar-raki'una. As-sajid? As-sajiduna. Al-amir? At-amiruna. An-nahi? An-nahiruna. An-nahuna. An-nahuna. Ah, yang ni dia ada sedikit ada sedikit sebut dia lain sikit. Saya tak dapat nak cerita lagi untuk hari ini. Nanti kemudian. Okey, Al-Hafiz. Al-Hafiz. Ha, itulah ayat yang di atas tu sebenarnya. Baik, tuan-tuan dan puan, kalau tak tengok pun dah boleh menyebut dengan betul. Baik, tadi apa soalan ni eh? Okey, ini semua dekat sini kan? Ini untuk ramai lelaki kan? Adakah maksudnya perempuan tak masuk? Di dalam bahasa Arab, lafaz yang digunakan dalam perintah dan sebagainya, dia akan pergi kat sini. Tapi dia akan masuk sekali dengan perempuan. Sebab kenapa pilih lelaki? Sebab lelaki lebih dominan. Ha, jadi bukanlah maksudnya perempuan tidak ada perempuan yang bertaubat. Tidak. Tapi bila sebut lelaki, maknanya perempuan akan masuk sekali. Ha, sebab kalau nak sebut dua-dua nanti jadi panjanglah ayat tu. At-ta'ibuna wat-ta'ibatu. Ha, panjang. Sebab ada 11 ni. Ada 9. Jadi ayat tu jadi panjang. Jadi dalam bahasa Arab, kalau campur lelaki dan perempuan nak buat macam mana? Guna lafaz yang lelaki. Kenapa? Sebab lelaki lebih dominan. Walaupun bilangan dia tak ramai. Sebab memang bilangan perempuan lebih ramai daripada lelaki kan? Okey. Ya. Oh ya, okey. Ya, macam tu. Boleh? Okey, pernah dengar orang nama Arifin? Arifin lagi? Salihin. Ni semua kat sini tu. Arifin, Salihin, Syakirin, Sobirin. Sebenarnya ramai, nama dia ramai. Macam nama saya Mujahidin. Kat mana? Seorang ke ramai? Ramai. Nantilah saya ulas minggu yang akan datang. Baik, InsyaAllah. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanakallah wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'alna min alladhina yanzuruna alkitaba nazratan wahidatan yahfazuna ma fihi wa yafhamuna bihi wa ya'maluna bihi wa yuballighuna bihi. Allahumma inna nas'aluka ma 'allamtana fardu ilaina 'inda hajatina wa la tunsinahu ya rabbal alamin. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.